pakai sementara dulu lah. Okey, so belakang potong berapa banyak? Belakang lebih kurang 5 inci. Okey, Assalamualaikum, salam sejahtera semua. So kita berada dekat unit garaj Ada berapa banyak ni? Banyak. Ada beberapa kereta lah kat sini. Tapi kita nak start dengan Mazda RX 8. Depan ni adalah dia punya owner kepada unit garaj. Okey. Hai bos, mungkin boleh bos kenalkan diri dulu. Nama saya Dino, saya dari unit garage. Okey. Dah berapa lama? 5 tahun sudah. 5 tahun. Ya. Basically dia buat apa bos? Kami spesialis buat stiker wrapping, body kit, nombor plate kereta, 2D untouchable, lagi tinted. So kalau nak modify macam ni pun boleh lah. Ya, boleh juga. Macam order body kit nak pakai roket bunny ke boleh? Boleh. Boleh. So basically kereta ni dah berapa lama dengan unit garaj? 6 tahun lebih sudah. Ya, 6 tahun lebih. Dan kalau kita tengok you punya kereta semua warna hitam. Ya, suka hitam. Oh memang suka hitam lah? Ya, memang suka hitam. So konsep yang dibuat adalah konsep apa untuk ni? Konsep kah? Ini ada body kit roket bunny, ya, sama rim Momister. Memang nak buat memang dia Nampak clean. nampak clean. Ya. So kalau kita nak pusing, kita nak tengok bahagian depan ni. Depan ni bumper dia bumper apa ni? Bumper custom. Bumper custom? Ya, custom. Tapi dia bukan set daripada roket bunny lah? Ya, bukan. Ini lain. Apa nama dia? Tidak nama. Tak ada nama? Sebab dia ada kacau sikit. Bumper depan ini website punya. Website Bawah custom. So maknanya yang bahagian bawah ni dia Ya, betul. custom Ya, custom. Oh, tapi kalau dia nak beli, boleh je datang dekat unit garaj? Boleh. Boleh. Okey, so bahagian bonnet masih original. Theory. Okey, kalau yang ini nak pasang roket bunny ni kena potong fender. Kena. Banyak mana? Banyak ni. Lebih kurang 3 inci. 3 inci. Ya, 3 inci. Tak sayang ke body? Tidak. Sudah biasa. Sudah biasa. Fender ni dia set daripada depan, Tepi, set skirt ni ya sama juga. sampai belakang. Belakang. Okey, so belakang potong berapa banyak? Belakang lebih kurang 5 inci. 5 inci? Ya, 5 inci. Sebab kita nak slamkan dia. Ya, mau stem saya bawah. Ini memang dah slam, memang betul-betul kena habis lah body. Lebih kurang. Lebih kurang. Lebih kurang. So kalau untuk rim depan ni, ingat lagi dia punya spek rim? Spek dia, saya ni ada pakai sensor. Aha. Ya, tapi rim spek dia 19 inci 9J. Belakang? 10J. 10 JJ. Ya. Okey. ET? Dia ingat. Tak ingat lah. Tayar saiz dia adalah berapa ni? 225, 35, 19. Tapi kalau macam colour hitam tak susah ke nak jaga? Ya, ada susah sikit. Senang scratch. Senang sekali kan? Ya. So kalau korang nak follow unit garaj ni, dia orang punya social media lah. Ya, betul. Ini you punya, Dino yang As owner. yang kedai. ini kedai unit garaj Sarawak. So belakang pun kena pakai spacer. Ya. Sebab rim Itori tak sempat mau custom. Okey. Pakai sementara dulu lah. Kalau you beli custom rim, berapa offset, berapa JJ untuk rim depan tu? Saya rasa depan kena 12 JJ, Aha. belakang 13 JJ. 12 JJ. Baru dia nampak cantik. Baru dia Ya, ada fitment. fitment dia Ya. cun Ya. So kalau bahagian belakang, Ni ya sekali tu berikit pakai bani punya tak tahu. memang tinggi macam tu. Ya, tinggi macam ni. Yang ini tambahan. Ya, tambah. Masuk dalam roket bunny punya atau apa tak? Bukan. Bukan. Ini yang lain punya. Alright, so lampu original dia. Bahagian dalam tak ada buat apa. Tiada. Tiada. Dalam masih original. Masih original. Tapi Ganado ni? Ini dulu sebelum beli kereta ini sudah ada.
Ni boleh kepak ah. Boleh. Boleh? Boleh. Original gang. Ya. Kalau kopi dia tak boleh. Ya, ya. So kereta ni pakai asas. Lepas tu macam dari segi penjagaan kereta Mazda RX-8 ni senang ke? Orang cakap rotary masih okey. Kita jarang pakai. Ah. Ya, jadi kita jarang pakai. So kereta ni tak ada bawa pergi jalan-jalan lah. Memang show saja. Tiada. Langsung tiada. Park saja. Ya. Pergi event sama kedai ada. Okey geng. So kalau korang nak tengok kereta ni, korang boleh datang dekat unit garaj Sarawak. Boleh tengok. Kalau diorang nak tengok boleh datang lah. Boleh. Ataupun ada kawan-kawan yang nak buat roket bunny macam ni pun boleh. Harga kena tanya Dino lah. Ya. Okey. So kita dah tengok yang Mazda RX-8, kita nak tengok Evo. Boleh? Boleh? Boleh. Okey, jom geng kita tengok Evo dulu pula.